Salam sejahtera, terima kasih kerana telah menonton IJ Media Channel. Channel ini menyampaikan berita hangat, gosip panas mengenai artis Malaysia. Mari kita tonton isu panas hari ini. Tolong tekan tombol subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa tekan lonceng agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video seterusnya dalam channel. Sejahtera, topik panas yang admin nak kongsikan kepada anda semua bertajuk Siti Bainun didapati bersalah dera bela. Mahkamah Seksyen di sini sebentar tadi mendapati pengasas rumah bonda Siti Bainun Abdul Razali bersalah terhadap dua pertuduhan mengabai dan menganiaya remaja perempuan sindrom Down Bella. Hakim Izralizam Sanusi mensabitkan Siti Bainun 31 selepas berpuas hati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Sebelum ini, Siti Bainun diara membela diri atas dua pertuduhan mengabai dan menganiaya Bella 13 sehingga mangsa mengalami kecederaan fizikal dan emosi di sebuah unit kondominium di Wangsa Maju antara Februari dan Jun 2021. Tertuduh berdepan hukuman maksimum penjara 20 tahun dan denda RM50,000 atau kedua-duanya jika disabit kesalahan mengikut Seksyen 31 kurungan 1 kurungan E Akta Kanak-kanak 2001. Mahkamah akan memutuskan hukuman sebentar lagi selepas pendakwaan dan pembelaan mengemukakan hujahan dan rayuan masing-masing. Setakat itu info hari ini, sekian dan terima kasih.